Charlotte masuk dalam Super Amazing Sale dengan harga serendah RM350. Can you imagine Charlotte boleh masuk Super Amazing Sale? This is for you sis. This is for you. That's why I think untuk saya travel di sini bersama dengan tim US kat sini untuk dapatkan the best deal ever untuk you merasai pakai branded handbag Charlotte. Masuk dah Super Amazing Sale dengan harga serendah RM350. Harga asal bag ni RM750. Harga asal dia. So you all kena tahu. Pening nanti nak pilih mana satu, tapi jangan pening-pening. Sis dapatkan crossbody, sis dapatkan satchel, sis dapatkan tote. Super Amazing Sale ni you grab tiga-tiga je. Tiga terus. Kurang daripada RM1,500 you all boleh spend tiga handbag yang letup, yang gorgeous. Salah satunya yang inilah tengok. Okay. Boleh ke masuk laptop? Okay. Untuk yang ini boleh 13 tapi tak boleh pakai sleeve lah. Tak boleh pakai dia punya casing. Tapi untuk tab boleh. Tab boleh, telekung boleh. This is very very nice. Ada dua warna you all nak pilih. Monogram vanilla ataupun monogram brown.